Hello guys, assalamualaikum and welcome back to my channel. So untuk video kali ni Syakir akan main game SK Akaiva OB. Korang tahu tak, kat belakang Syakir tu sebenarnya YouTuber tau, nama dia Akaiva. Nanti korang boleh subscribe YouTube dia ni. Okay, Syakir dapat tahu dia buat OB tau. Tapi kenapa dia macam marah-marah ni? Rupanya Akaiva pun nak jadi jahat macam yang lain. Kenapa Akak? Siapa yang buat Akak jadi macam ni? Okey, kalau korang nak tengok Syakir berjaya keluar ke tak OB ni, korang tengok video ni sampai habis, okey? Oh, macam intro kat Ira pula. Sebelum video ni start, jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya. Enjoy my video. Akak, kenapa Akak? Akak ni siapa ni? Kenapa Akak penjarakan diorang ni? Is this your? Hah? Aku nanti, aku akan masuk penjara juga. Tak nak. Iping official YouTube. Oh, kau mau masuk eh? Hai Iping, ala-ala kau ada sini, main teman Syakir eh, jom. Okay, by the way, kalau suara Syakir sengau sangat, minta maaf eh, sebab Syakir tambah bersihat ini. Tapi Syakir cuba sedar upaya untuk buat konten, okay? Jom kita keluar dari sini, Iping, jom. Jom Iping. Cahaya apa kat ini? Dinding boleh tembus. Apa benda ni? Cepat larikan diri. Akak Ivan mengamuk. Dia dan asisten dia kunci kita dalam rumah ni. Akak Ivan mengamuk. Ipin, kita kena keluar dari sini cepat Ipin. Cepat. Ipin. Kita keluar dari sini. Apa ni? Baru satu halangan. Banyak lagi nak kena lepas ni. Alamak. Banyak ke halangan? Astaghfirullahaladzim, Syakir mati. Kita kena keluar dari sini. Kita kena keluar dari sini. Jom Ipin. Jom. TV. Kenapa buat TV? Baik bagi saya, bagi Syakir. Syakir pun perlukan TV yang besar untuk buat game. Dash 4. Ipin, cepat Ipin. Pak, Akaiva tu dah mengamuk. Cepat Ipin. Okey, jom Ipin. Okey, katil. Oh, tidur dulu lah, berehat-rehat dulu. Ini katil terbalik pula. Jom. Hah? Oh, Syakir sentuh yang merah tu ni eh? Okey. Syakir tak dapat apa-apa. Okey. Akaiva? Kenapa Akaiva marah sangat ni? Jangan ingat korang semua boleh terlepas ya. Akaiva pasti saya tidak boleh lepas. Akaiva tengoklah nanti ya. Gerak dulu Syakir. Syakir tak boleh keluar OB ni kalau Ipin tak follow Syakir. Okey, jom. Jom Ipin. Sini. Kenapa kecil sangat ni? Tinggi. Rambut Syakir tembus. Okay, let's go. Jom. Macam ada something je. Kena lompat eh. Okay. Jom. Alamak. Akak Ivan nak potong kita. Nak jadikan daging kita ni sebagai makanan dia. Korang jangan masuk kat OB ni korang. Bahaya. Akaiva ni dah tak macam dulu dah, korang tengok. Kejap. Syakir dah kena, Syakir dah jadi makanan je orang. Syakir tahu macam mana. Syakir kena pergi cepat. Tak sempat. Sikit lagi. Okay. Go. Ipin cepat Ipin. Ipin teruskan je Ipin. Ipin dah jadi masakan je orang. Go Ipin. Ipin, berhenti Ipin. Mantap Ipin, jom. Okey. Apa ni? Lagi. Rupanya Akak Ivan ni besar ke? Tengok ni. Dah banget dapur dia pun dah besar dah ni. Okey. Mana Ipin? Saya pergi dulu. Ipin? Masa ni Ipin dah masuk tak eh? Korang takkan boleh lari. Akak Ivan dah marah. Macam mana ni? Nak lari mana tu? Ada perangkap ke? Ipin, jom. Okey. Phew. Sini Ipin, cepat. Ni apa ni? Okey. Jom. Wih. Ini apa? Buat apa ni? Potong shampoo? Sabun? Main pun cuci muka.
Okey, jom jom jom. JP. Eh, kat mana ni? Oh, kat atas ni eh? Oh, sini sini. IP sini, IP. Cepat cepat cepat. Kakak Ifah dah mengamuk. Cepat IP. Go IP, go go go. Go IP, go. Cepat IP. Okay, jom IP. Kita dah keluar. IP, kita dah keluar dari sini IP. Eh, tapi kenapa kita ni buruk sangat eh? Kita apa eh? IP, jom IP. Alah lagi kita dah keluar ni, kita kena keluar terus daripada tempat ni. Masuk balik dah bangunan ni. IP. Cakap macam pun lagi. Cari kunci dan buka pintu yang terkunci. Kenapa dia macam takut je ni? Dia suruh kita cari kunci guys. Kat mana kunci? Syakir tak tahu kat mana kunci. Mana kunci? Sini tak ada kunci. Ini kunci. Okay, Syakir dah jumpa. Jom pergi. Ibi, jom. Alamak, jalan mati. Jalan mati, jalan mati. Sini, Ibi. Kenapa kita kat tu? Ipin? Ada apa ni? Oh, sini ke? Lah. Oh, kat sini. Okay, kita minta si Ipin. 5 minutes later. Ni. Ipin. Ipin sini. Sini. Itu ni. Jom. Okay, yes. Siapakah owner tim Akak Ifah? Alamak, macam mana ni? Dia bagi soalan lah pula. Siapakah owner tim Akak Ifah? Siapa? Weh, siapa weh? Akak Ifah? Okay. Terima kasih, Ipih. Akak Ifah. Siapakah asisten Akak Ifah? Alamak. Siapakah sister Akak Ifah? Akak Ifah juga? Bukan Miksal. Apakah username Akak Ifah di Roblox? Ifah Bank? _Ifah. Betul. Hati-hati tau, Akak Ifah tengah marah. Ipeng, hati-hati Ipeng. Akak Ifah tengah marah, Ipeng. Mana Akak Ifah? Akak Ifah nak kejar. Ipeng, hati-hati Ipeng. Iping! Kat sini ke? Mana? Iping! Ikut anak panah ni Iping! Jujur Iping! Sini ikut Syakir, ikut Syakir! Syakir jumpa anak panah! Kat mana? Dekat sini ke? Kat situ! Macam mana Syakir nak lalu ni? Alamak! Tekan air tu, lepas tu datang sini. Terima kasih ya IP bagi tahu. Tekan air. Macam mana tekan IP? Backup Syakir IP. Tolong IP. Tolong Syakir IP. Macam mana ni? Tak dapat IP, tolonglah Syakir IP. Okey, Syakir ada idea. Mula-mula kita disuruh duduk sini. Lepas tu kita lompat, kita tekan kat air tu. Okey, ke mana air? Okey, bahaya betul lah kat Ifah ni. Cepat, jom. Okey, cepat sebelum lava ni memenuhi gua. Alamak, ada lava ke? Mana? Sini ni. Okey. Ibi sini. Kat stage 19. Takkanlah kita kena lalu dekat ni. Lava ni. Wow, ni macam baik. Okey. Kena lava.
Eh, astagfirullahaladzim, macam mana ni? Eh, dari sini susah hati-hati tau. Susah ke? Maksudnya macam oh, batuk lah. Eh, okay, faham. 1 hour later. Sikit lagi. Okay. Jumpa. Sini pe. Okey. Mari pe pergi dulu. Oh, situ eh. Terima kasih pe. Okey, pe pe. Jadi pe. Mamak, macam susah je. Sini. Susah sangat eh. Alah. Tak apa. Janganlah skis teh besar sangat. Susah nak kawal lah. La ilaha illallah. Okey. Sikit lagi pin. Okey, ipin dah lepas. Jangan syakir pula. Alamak. Okey. Cepat sikit lagi. Cepat sikit lagi je nak keluar. Okey, jom. Eh, kenapa pergi selalu ni? Kenapa aku selalu ni? Hah? Ni tolak sakit ke belakang? Sikit lagi. Okay. Yes. Cepat sikit lagi. Sikit lagi, Pen. Jom, Pen. Hah? Ular. Ini dah macam kakak. Ini mesti kakak Ipan ni adalah kakak Raptor. Oh, terbijak ular ni. Dah berjaya keluar. Tanya anda telah melepasi objek kakak Iva. Tunggu objek akan datang. Tanya. Screenshot. Okeylah korang, itu sajalah untuk video kali ni. So kita tunggulah update akan datangnya untuk Obi akan Eva ya. Okay, sebelum video ni habis, kalau jangan lupa tekan like, share dan subscribe ya. Sebab 3000 subscriber Syakir akan buat giveaway untuk pemain Roblox. Okay, bye. Assalamualaikum.